Ya. Kenapa harus berlaku macam tu? Ya sampai pada peringkat saya marah dengan Tuhan dan bila saya dah mula berzina belajar Al-Quran, baca makna-makna Quran, baca tafsir Quran, saya jumpa satu ayat dalam Al-Quran. Bila saya jumpa satu ayat Bismillahirrahmanirrahim Allah sebut Allah kata apa Allah berfirman Ya kuntum qaira ummatin ukhrijat linnas tamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah Allah kata, kamulah sebaik-baik umat yang aku hantarkan kepada manusia, Allah kata. Siapa? Kita yang nama dia orang Islam. Yang orang beriman. Allah kata apa? Khairul Ummah. Bila sahabat-sahabat, bila Nabi bacakan ayat ini. Kuntum khairul Ummah tinukrijat linnas. Sahabat-sahabat menangis. Sahabat kata, Ya Allah, Ya Rasulullah. Dulu, beberapa tahun dulu kita orang yang paling haprak atas muka bumi. Tapi bila kita dapat Islam, Allah muliakan kita. Lepas tu Allah muliakan kita lagi. Allah kata kita ni khairul ummah. Sahabat-sahabat menangis. Kita semua tak tahu lah kot. Terasa sama ke tidak. Bila Allah kata kita ya, manusia yang paling, insan yang paling mulia atas muka bumi. Selepas Allah kata laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sebaik-baik ciptaan aku, kejadian aku adalah manusia. Aku ciptakan manusia. Dan dalam ramai-ramai manusia ini Allah kata apa? Manusia yang paling mulia siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah kata, kita umat Nabi sebagai apa? Khairul Ummat. Ya, khairul Ummat. Sebaik-baik umat di atas muka bumi yang Allah hantarkan kepada manusia untuk kerja apa? Ya, tak murun ambil ma'ruf kerja kita Pergi kepada manusia baik yang beragama Islam atau bukan beragama Islam ajak mereka tarik mereka seru mereka untuk mengisahkan Allah Subhanahu wa taala apakah itu makruf yang besar makruf yang akbar adalah mengisahkan Allah adakah sesuatu yang lebih makruf yang lebih besar makruf daripada itu makruf yang lebih besar daripada itu ya kerja kita pergi seru manusia Mengisahkan Allah wa tanhauna anil munkar dan kita cegah manusia melakukan kemungkaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma tuan tuan kaum kaum muslim, muslimin muslimah bagi tahu apakah itu kemungkaran yang paling besar yang wujud atas muka bumi. Ya, kemungkaran yang paling besar itu adalah melakukan syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita ajak manusia mengesahkan Allah kita cegah manusia sama ada Islam bukan Islam daripada melakukan syirik kepada Allah subhanahu wa ta'ala wa tu minum nabilah ini definisi ya, orang yang beriman kepada Allah Ha, yang disebut sebagai Qairul Ummah. Ya, bila saya baca ayat itu, Allah saya menangis. menangis pasal apa? Menyesal. Menyesal pasal apa? Dulu saya dah kotak Tuhan. Saya kata Tuhan maha tak adil. Dululah. Sebelum masuk Islam dulu. Tapi bila baca ayat itu, baru saya tahu Allah subhanallah. Rupa-rupa ni Allah sahaja buat separuh orang Islam, separuh lagi yang bukan Islam. Supaya kita yang Islam ini pergi kepada mereka yang bukan beragama Islam, kita ajak mereka kepada agama Islam. Cantik Allah buat. Kalau tengok sejarah kita. Macam mana kita jadi umat Islam? Nabi mana datang Islamkan kita? Sahabat mana datang Islamkan kita? Nah, kalau kita kaji-kaji-kaji-kaji balik sejarah kita. Satu masa dulu. ya Satu masa dulu negara kita. Umat Melayu di negara kita. Di Nusantara ini. ya Hampir kesemuanya menganut agama Hindu. Percaya kan? Percaya. Suka tak suka. Memang kita tahu. Apa bukti? Tengok kita pernah dijajah oleh kerajaan. Hindu Majapahit kita pernah dijajah oleh kerajaan Hindu Sriwijaya macam-macam lagi dan sebelum itu di negara utara tanah Melayu eh, negara utara tanah Melayu kita pernah eh, tanah Melayu pernah dijajah oleh Dalus Maharaja Chola eh, Maharaja Chola daripada Raja Chola daripada India apa bukti? Kan ha, lembah bujang di negeri Kedah ada istana Raja Chola ada bekas tapak eh, kuil yang dibina oleh Raja Chola orang oh, di Kedah kedah pula disebut sebagai dalam bahasa dalam dalam kitab kita Hindu ada satu nama disebut kedah ram. Kedah ram. Eh orang-orang Hindu yang Melayu lah orang Melayu Hindu di Kedah sembah Tuhan Rama disebut sebagai Kedah Ram atau negeri eh, yang ber, bertuhankan Raja Tuhan Rama yes ada bukti-bukti sejarah kemudian siapa datang kepada kita eh, bukan Nabi datang kepada kita bukan sahabat yang datang kepada kita mengikut sejarah tanah Melayu mula-mula sekali sampai kepada kita satu manusia nama dia Cheng Ho pernah dengar nama Cheng Ho Laksamana Cheng Ho dia datang ke mana? Laksamana Cheng Ho pada tahun 9, tahun 1409 daripada negara China Maharaja Ming mengutuskan sembilan Sembilan delegasi, sembilan delegasi untuk pergi ke luar negeri untuk berdakwah yang datang ke Melaka adalah laksamana Cheng Ho. Eh, Cheng Ho kan Cina. Memang Cina. Tapi dia beragama Islam. Ya, nama sebenarnya laksamana Muhammad Mustafa Cheng Ho. Ya, kita ni kena kelentong dengan penjajah dulu sebab kita pakai sejarah ya, pengkelentong sejarah ya, sejarah yang dikarang oleh orang-orang British dan sebab itu perlembangan negara kita pun dibuat oleh orang-orang British ya, kita ambil hak orang kafir punya sebab tu banyak macam-macam masalah allah uji kita lagu ni. Ya. Dan sampai pada sejarah bila 1409 ha Laksamana Cheng Ho, Laksamana Muhammad Mustafa Cheng Ho datang ke Melaka, Melaka waktu itu diperintah oleh raja Melaka yang bernama Parama Iswara. Parameswara. Siapa Parameswara? Ha saya pernah bergaduh dengan pensyarah saya di universiti dulu. Saya kata Parameswara itu orang ha orang India saya kata. Ha pensyarah saya pun lukis betul dia kata India, Sri Lanka, ni Bangladesh, ini Burma, ini Thailand, ini Tanah Melayu, ini Sumatera. Dia kata Parmeswara ni berasal dari mana? Saya kata Parmeswara berasal dari Palembang. Palembang ni India ke Kepulauan Melayu? Kepulauan Melayu. Jadi Parmeswara tu orang Melayu. Yang beragama Hindu. Dia datang ke Melaka menjadi sultan Melaka yang pertama dan pada tahun apabila datang Laksamana Cheng Ho ke Melaka, adat kita bertandang ke negara orang. Tempat ni nice, saya eh? yang pergi kepada negeri China tu siapa? Sa'ad Abi Wakar berjalan Nabi utuskan Sa'ad pergi ke negeri China untuk berdakwah kepada orang-orang China. Soal itu kita tengok makam saya jalan bu, masih lagi di negeri China. Ya Daripada hasil daripada itulah... Lah, datangnya... Laksamana Cheng Ho beberapa tahun kemudian... Lah, beberapa ratus tahun kemudian... Lahirnya Cheng Ho... Dia belajar daripada tok moyang dia... Belajar daripada sahabat-sahabat Nabi... Jadi dia tahu tentang adab-adab dalam Islam... Bila bertandang ke Melaka... Bertandang ke negara orang... Pergilah jumpa dengan ketua masyarakat di situ... Ketua di Melaka pada waktu itu Sultan... Dia pun pergi berjumpa dengan Sultan... berdakwah kepada Sultan... Dua tahun kemudian... Pada tahun 1411... Sultan Parameswara, Sultan Parameswara memeluk agama Islam dan tukar nama dia jadi Sultan Iskandar Shah. Betul ke tak betul? Tuh, ini sejarah. Apabila raja mengambil Islam, berbondong-bondong rakyat memeluk agama Islam. Ya, biasalah bila pemimpin ambil Islam, rakyat pun ambil Islam. Ini sunnatullah. Allah buat begitu. Bila kita ibu bapa, ibu bapa sebagai pemimpin dalam keluarga pegang kuat kepada Islam, anak-anak kita pegang kuat kepada Islam. Itu sunnatullah. Guru pegang kuat kepada agama Islam. Anak murid pegang kuat kepada agama Islam. Ini sunatullah Allah buat. Ya, kalau kita ambil sambil dewa. Ha, itu yang, yang Melayu dia sebut. Ha, bapak kencing berdiri. Anak kencing berlari. Ha, tu. Ya, sebab tu. Ya, sebab beginilah permulaan kepada pengislaman di tanah Melayu bertemani Islam kemudian datang pedagang-pedagang India Muslim yang datang berdagang dan berdakwah kemudian di utara tanah Melayu orang masuk Islam kemudian datanglah pendakwah pada timur timur, tengah sampai ke Pasar sampai ke Aceh daripada situ mereka sampai ke tanah Melayu akhir kalam ibu bapa kita semua yang kita semua bijak mereka memeluk agama Islam kecuali yang lari masuk hutan masih lagi kekal sebagai orang asli yes. kita syukur Alhamdulillah ya Sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan muslim-muslimat kita banyak terhutang budi kepada orang Cina dan orang, Hindu, orang India banyak terhutang budi ya, sebab itu saya selalu cerita bagaimana mana saya cerita ya. kemudian Allah putarkan sedikit sejarah pada awal abad ke-18 ya, penjajah British pada waktu itu membawa masuk ramai orang-orang India ke tanah Melayu untuk bekerja di sektor-sektor peladangan buat jalan raya, jalan kereta api dan sebagainya Waktu yang sama, ramai orang-orang Cina berbondong-bondong datang ke tanah Melayu untuk bekerja di sektor perlombongan, berniaga, pertanian dan sebagainya. Tapi kali ini, orang Cina dan orang India yang datang ke tanah Melayu, mereka yang bukan beragama Islam. Kenapa Allah buat macam itu? Pada waktu kita semua belum lagi Islam, kita semua kafir, Allah hantarkan orang daripada India, orang daripada Cina datang Islamkan kita. Lepas kita semua sudah memeluk agama Islam, Allah hantarkan kuat-kuat yang sama kepada kita tapi kali ini mereka yang datang mereka yang bukan beragama Islam. Kenapa Allah buat macam tak ada kerja lain tak? Ke?